Assalamualaikum dan salam sejahtera. Peguam Najib Tun Razak, Syafi Abdullah, telah fail permohonan di mahkamah untuk tahanan Najib dipindah dari penjara Kajang ke rumah, iaitu home detention. Mengikut apa yang telah difail oleh Peguam Najib, Lembaga Pengampunan ataupun Seri Peduka Baginda yang di-Pertuan Agong telah memberi pengampunan kepada Najib dengan tiga syarat. Satunya, denda 210 juta dikurangkan ke 50 juta, nombor dua. Penjara 12 tahun dikurangkan ke 6 tahun. Dan yang ketiga, tahanan di penjara Kajang, ditukar kepada tahanan di rumah ataupun home detention. Perkara pertama dan kedua telah disahkan melalui surat dari lembaga pengampunan. Perkara yang ketiga tu iaitu home detention ataupun tahanan di rumah tidak ha, tertulis di dalam surat asal tapi sebagai lampiran kepada surat asal iaitu addendum to the main letter. Surat asal dikeluarkan 29 Januari tahun ini, addendum tu dikeluarkan kemudian. Dan tidak diumumkan kepada negara atau masyarakat tetapi telah didedahkan oleh peguam Najib yang telah file permohonan di mahkamah dan disokong oleh affidavit e. atau surat sumpah Dari timbalan Perdana Menteri Ahmad Zaid Hamidi yang juga Presiden UMNO Mengikut surat sumpah Zaid, dia telah lihat salinan surat tersebut Ataupun screen capture atau gambar surat tersebut yang ditunjukkan kepada dia oleh Tengku Zafrul Aziz. Salinan surat ataupun gambar surat tu ada di handphone Tengku Zafrul. Dan Tengku Zafrul telah tunjuk surat tu kepada Zaid. Jadi surat sumpah Zaid, Effie David Zaid menyebut yang dia telah lihat salinan surat atau gambar surat atau screen capture surat tu yang ditunjuk oleh Tengku Zafrul yang ada di atas handphone Tengku Zafrul. Tapi Zaid tidak ada salinan surat dan Zaid tidak lihat surat apa original letter atau surat yang asal. Cuma kopi saja. Itu pun kopi bukan kopi hard copy tapi gambar surat tersebut. So ini menjadi basis, menjadi asas Uh, Peguam uh, Najib ataupun Najib file untuk sematkan Untuk judicial review Supaya uh, bukan saja hukuman uh, denda, hukuman penjara dikurangkan Tapi tempat yang Najib ditahan atau dipenjara Ditukar dari penjara kajang kepada rumah Tengku Zafrul pula telah file permohonan di mahkamah untuk membetulkan beberapa perkara yang tidak tepat maknanya there are certain errors certain kesilapan di dalam affidavit Zaid Hamidi tadi surat sumpah Zaid Hamidi tu tidak tepat ada aa, kesilapan yang perlu dibetulkan apa kesilapan tu tidak sebut tapi semalam mahkamah sudah tolak permohonan Tengku Zafrul. Maknanya Tengku Zafrul nak bagi tahu mahkamah, memohon kepada mahkamah yang kenyataan Ahmad Zaid Hamidi ataupun surat sumpah Effie David Zaid Hamidi itu tidak 100% betul. Ada errors atau kesilapan yang perlu dibetulkan. So Zafrul telah mohon mahkamah untuk membetulkan kesilapan Mahkamah tolak permohonan Zafrul. Bermaknanya mahkamah tak mau dengar penjelasan Zafrul, tak mau dengar apa dia yang Zafrul nak hujah ni kata tak betul. Mahkamah terima bulat-bulat 100% kenyataan Zaid Hamidi. Dan kenyataan Zaid Hamidi bahawasanya surat tu wujud, dia telah tengok salinan surat, surat tu ditunjukkan kepada dia oleh Tengku Zafrul dan salinan surat kopi ataupun fotokopi surat tu ada di handphone Zafrul. Mahkamah tak mau uh, dengar cerita ni. Uh, apa mahkamah terima cerita ni dan tidak mau dengar cerita Zafrul bahawasanya cerita tu tidaklah 100% uh, tepat atau 100% korek. Di mana yang tak korek ni? Zafrul tak cerita. Zafro hanya mohon kepada mahkamah untuk pembetulan dibuat. Di mana yang perlu buat pembetulan? Adakah Zafro tak pernah tunjuk surat tu kepada Zaid Hamidi? Zaid Hamidi bohong? Atau adakah salinan surat tu fake? Satu rekaan? Dan surat tu bukan genuine atau legitimate? Atau adakah apa yang Zaid Hamidi cerita kepada mahkamah ni tak tepat? Tak betul? Ada yang sebenar, cerita sebenar yang Zaid tak cerita? So di mana yang tak betul tu? Which part of Zaid Hamidi's affidavit, bahagian mana di dalam surat sumpah Zaid tu yang tak betul? Surat tidak wujud? Surat tu palsu? Zafrul tak pernah tunjuk salinan surat tu ha, kepada Zaid dan mengikut Zaid surat tu salinan surat tu diberi kepada Zafrul oleh Sri Beduka Baginda yang di Pertuan Agong iaitu Sultan Bahang. Betul ke Sultan Bahang beri salinan surat tu kepada Zafrul dan betul ke Zafrul tunjuk salinan surat tu kepada Zaid dan betul ke surat tu sah dan bukan surat palsu. Macam-macamlah tidak dijelaskan. So sekarang ini menjadi satu misteri. Cia mengikut Zafrul, cerita Zaid tu tak tepat. Not correct, not 100% accurate. Di mana yang tak accurate? Bahagian mana yang tak accurate? kita tak tahu sampai hari ini. So setakat ni mahkamah tolak permohonan Zafrul. Mahkamah tak mau dengar penjelasan Zafrol, mahkamah terima surat sumpah ataupun affidavit Zaid bahawasanya surat tu wujud Agong telah beri salinan surat tu kepada Zafrol, Zafrol telah tunjuk salinan surat tu kepada Zaid dan surat tu telah menyatakan dengan terang ha, lampiran atau addendum surat kepada ha, lembaga pengampunan keputusan lembaga pengampunan bahawasanya Najib boleh atau perlu ditransfer dari penjara Kajang ke rumah dia. Ini menimbulkan satu lagi soalan. Ada tidak sistem penahanan di rumah? Home detention di Malaysia? Belum ada lagi. Not yet. Tapi kerajaan sedang mengkaji untuk mengadakan sistem itu supaya di mana mungkin banduan-banduan uh, yang tidak bahaya, banduan yang tinggal mungkin berapa bulan sahaja lagi, banduan yang kena charge untuk kes ringan bukan kes berat, mungkin tidak lebih dari 4 tahun jail misalan, bukanlah kes rompak, kes bunuh, uh, mungkin small case, minor case. Di mana hukuman penjara tu tak lama. Okey, ditukar kepada tu. Sebab sekarang ni penjara Malaysia ni overcrowded. Penjara yang sepatutnya RM10,000, RM20,000. Penjara yang sepatutnya RM15,000, RM30,000. Jadi saya biasa masuk penjara. Dan saya tahulah sampai 20 orang sumbat dalam satu sel. Sampai nak tidur pun tak boleh. Kena bergile-gile tidur tak cukup tempat. ah ha, itu jadi dan benda ni melibatkan juga penyakit dan sebagainya. So memanglah we are overcrowded, tak cukup penjara, tak cukup tempat dalam penjara. So kalau kita boleh ease a bit the uh, prison population ni, mungkin lebih baik cuma yang hardcore duduk penjara, yang kes kecil-kecil ni, 6 bulan jail, setahun jail ni bagi penjara di rumah. Tapi sistem tu belum ada, masih dalam kajian Dan mungkin setahun dua baru boleh, kalau nak, kalau nak laksanakan pun mungkin setahun dua lagi. Tapi ada peraturan atau undang-undang di mana penjara boleh gazet tempat-tempat tertentu sebagai kawasan penjara. Ambil contoh. Katalah mereka nak pindah seribu orang dari penjara sebab overcrowded dan sebagainya. Nak pindah kepada Stadium Bukit Jalil. Bagi dia orang, tempatkan dia orang di Stadium Bukit Jalil sebagai satu kawasan penjara. Dia orang boleh declare, kerajaan atau pihak penjara boleh declare Bukit Jalil tu sebagai kawasan penjara. Istia, okay, Bukit Jalil is a prison area. Jadi bolehlah pindah seribu ke berapa orang ha, dari penjara ke Bukit Jalil dan Bukit Jalil akan menjadi penjara. Tapi ada peraturan, prison rules iaitu orang lain tak boleh masuk, Uh, you know Security Kena dikawal oleh Pihak penjara Dan sebagainya So Peraturan penjara Kena dilaksanakan Di stadium Bukit Jalil Sebab dia ni sekarang Bukit Jalil adalah uh, Bukan lagi stadium Tapi Penjara So that can be done So sekiralah Misalnya Kita nak pindah Atau kerajaan nak pindah Najib dari uh, Penjara Kajang ke Rumah dia Di Jalan Dutah Ha huh? So rumah Najib tu kena declare, ha, classify sebagai kawasan penjara. So Najib boleh ditempatkan di rumah dia, tapi bermaknanya Rosma dan keluarga Najib, orang gaji Najib dan kaki tangan staf Najib dereba tak boleh dah duduk di situ, mereka kena keluar. Cuma Najib seorang saja boleh duduk di situ. Alas dia nak transfer 3 4 lagi Uh, banduan lain So maknanya bukan Najib seorang lah Lima orang lah Dari penjara Kajang dipindah ke situ Tapi itu akan jadi kawasan larangan Akan jadi kawasan penjara Undang-undang peraturan penjara Akan dilaksanakan Rumah tu akan dikawal oleh guard ha? Prison guard dari penjara Dan siapa nak keluar masuk Kena ikut sistem lah Maknanya kalau Rosmah, uh, Rosmal boleh melawat Najib seminggu sekali selama satu jam maknanya Rosmal bolehlah pergi jumpa Najib di rumah seminggu sekali selama satu jam dan orang lain tak bebas nak keluar masuk dan sebagainya dan tak bolehlah Najib nak ada orang gaji dia, reba dia dan sebagainya tak bolehlah penjara akan ambil alih pentadbiran rumah tersebut so it can be done by law lah sebab ada orang kata susah apa istia saja rumah Najib sebagai penjara, kawasan penjara. Yes, can be done. Ada undang-undang yang membenarkan. Tapi bermaknanya rumah Najib tidak lagi akan menjadi rumah Najib. Rumah Najib akan jadi hak milik penjara. Undang-undang peraturan penjara dikawal oleh penjara. Dan uh, Najib dan mungkin dua, tiga, empat, lima orang lagi banduan lain boleh ditahan di rumah Najib tapi selain dari itu ha, tak adalah orang lain boleh duduk dalam situ kecuali guard dari penjara dan sebagainya. So this is a bit of a, a new thing lah, ha, perkara baru. Ha, walaupun kita kata ada undang-undang boleh membenarkan tapi undang-undang dengan undang-undang tu juga ha, melibatkan macam-macam undang-undang dan penjara, apa undang-undang dan peraturan penjara yang kena dilaksanakan. So in the meantime yang interesting ni Zafrol tak apa setuju dengan cerita Ahmad Zaid Hamidi dia nak membetulkan ataupun dia nak menafikan atau mencabar kenyataan Zaid. Apa Zaid cakap tu ah uh, partly true, sebahagian betul, sebahagian lagi tidak betul. The question is sampai hari ni Zaid apa Zafrol tak mau cerita bahagian mana yang tak betul. Ah ada ke Zaid bohong dan yang mana yang Zaid bohong? itu kita tak tahu lagi. So oleh kerana mahkamah tak mau dengar cerita Zafrol tak mau terima permohonan Zafrol untuk membetulkan kesilapan, maka setakat ni cerita Zaid kekal dan cerita Zafrol ni ditolak. So bermaknanya apa yang Zaid cakap ni betul dan bantahan ataupun permohonan pindaan dari Zafrul ni mahkamah tak mau dengar. So it's very interesting. So kita akan tengoklah the court ruling selepas ni. Adakah mahkamah akan setuju bahawasanya selain daripada mengurangkan hukuman denda mengurangkan hukuman penjara tetapi juga melaksanakan memindah najib dari Kajang ke Jalan Dutah. Assalamualaikum. Salam sejahtera.